Sigit Ardian. Terima Toiran. Nicolas. Toiran. Redel Alfonso Gonzalez. Dio. Sigit. Oleh Sigit Surabaya, Ardian. Bayangkan. Terima Toiran. Nizar. Quickman. Rifan. Kembali Randy. Keluar. Baik jump-jumpnya, terima Henry, lewat passingnya, pelek, Dio, Sigit, Dio kembali Sigit. Serangan dari belakang, lakukan Sigit, lock saat ini, dan kali ini, rebound. Ya, time out diminta, Henry, Nizar, quick back, Yuda Mardiansa, Nizar, rebound. Posisi satu tadi, rebound, hanya Osmel, terima pelek. Dio, kembali ke Mezzo. Bukan mengenai kepala, nampaknya mengenai bahu. Nizar, kali ini. Oh, Nur Mulki. Dio, Sigit Ardian. Sigit Ardian. Toiran, kembali lakukan set. Terima Sigit. Dio, Osmel ke Mezzo. Dio, Randu. Dan kali ini Osmel. Oh, oleh Jakarta. Benny 46. Nizar, Toiran. Terima Sigit. Dio, dan kali ini Sigit. Eko dan juga Osmel Kamejo. Dan Eko, Dio, Osmel Kamejo. Terima Toiran. Nizar, quick Toiran. Kali ini lakukan sub. Baik jump subnya, terima Eko. Dio, Sigit Ardia. Taik dilakukan Sigit. Terima Eko. Umpan Dio. Quick Pandi. Eko. Dio. Oh! Kamezo Duruti. Lepas. Pelek. Sigit Ardian. Lol. Terima Toiran. Nizar. Quick back. Dilakukan so. Terima Toiran. Quick back. Yuda Mardiansa. Terima tadi. Dari belakang Ren. Salah antisipasi. Terima Sigit. Haji. Sigit. 13. Baik tadi masih bisa ditahan Henry. Umpan Nizar. Rifan. Terima Sigit. Haji. Kamejo. Randy. Nizar. Rifan. Lol. Eko lakukan sok. Terima Toiran. Nizar. Rifan. Dan kali ini Sigit. Terima Najib. Dio. Terima Toiran. Nizar. Riban. Untuk Surabaya Bayangkara Samator. Randy kembali lakukan sub. Terima Najib. Haji. Sigit. Tidak. Henry. Nicolas. Randy Tama.